Korang pernah tak terfikir nak letak tinted atas meter motor korang secara DIY supaya kita nak ngelak daripada silau lampu yang naik di meter ketika kita pasang lampu tinggi? Perkara ni kerap lah jadi kat aku. Kita nak silau, kita bukan nak silau kawan depan, kita nak pasang lampu tinggi, jadi kita pun terkena silau tu. Faham tak? Bila korang ada perasaan macam ni, maknanya korang sama dengan aku. Ataupun kita memang saja nak DIY untuk buat sendiri atas motor kita sendiri. Jika ini video yang anda cari, inilah videonya. Assalamualaikum guys. Jika korang yang baru masuk dalam channel ni, jangan lupa untuk support aku dengan tekan button subscribe dan like. Pertama sekali, barang yang kita kena ada adalah tinted lah. Jadi tinted ni korang boleh dapatkan di kedai runcit lah. Dengan harga semasa aku beli dalam harga untuk skepin adalah RM3. Aku tengok harga-harga di Shopee ada dalam RM7, RM6. Jadi dalam penghantaran pos mungkin dalam RM12 jugalah. Jadi dengan cara macam ni mungkin kita boleh menjimatkan kos. Kedua yang kita perlu ada adalah kertas A4. Sebab kenapa aku gunakan kertas A4? Supaya senanglah nak ukir atas meter Lc135 V8. Yang seterusnya kita kena ada pensel. Barang ni basic je, mungkin kat rumah pun ada. Ada, takkan tak ada. Okey, yang seterusnya kita perlukan air lah. Tak kira air apa pun, tapi janganlah air mana. Dan yang terakhir kita perlukan gunting. Takkan kita nak kegat pakai pembaris kan? Tak lawa nanti. Okey, tanpa kita buang masa, jom kita mulakan.